Kemerdekaan tahun 74, Kampung Tasik Utara dirobohkan. Dan itu benar, itu adalah kawasan tanah kerajaan. Dan dalam konteks itu, selepas 1974, berpuluh-puluh kawasan perumahan dirobohkan secara zalim dan menindas. PMB, PMB, bantu kami pada tahun 1937, tanah yang besar ini berkeluasan 156 hektar. Eka, lebih kurang 63 hektar. Pada waktu itu, Sultan Ibrahim bagi tanah ini, anugerah tanah ini kepada Datuk Tun Abun. Dan selepas kematian Datuk Tun Abun, dia bagi kepada anak dia. Nama anak dia adalah Toh Gi Cheng. Toh Gi Cheng selepas itu telah mewakilkan tanah ini kepada Encik Lo Swee Heng daripada Singapura. Pada waktu itu penduduk di sini dibenarkan oleh keluarga Datuk Tun Abun ini untuk tinggal di sini untuk menjaga kebun-kebun yang luas di sini. Betul? Dan sekarang ini tanah ini telah dijual kepada satu syarikat yang rapat dengan kerajaan negeri. Nama dia apa tuan-tuan? Nama dia Dangebe Sendirian Bahad, yang pengusinya adalah Datuk Lim. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita rasa agak kecewa sedikit kerana Dangebe tidak berurusan terus dengan kita. Dia mungkin ataupun ada pihak kesempatan, pihak tertentu telah ambil kesempatan, telah mengarahkan penduduk di sini, mengusir penduduk di sini untuk keluar di sini. Betul tuan? Betul. Kita boleh hormat kalau yang hadir itu adalah PTG. Kita boleh hormat kalau yang hadir itu adalah polis. Kita boleh hormat kalau yang datang itu adalah agensi kerajaan. Tapi kita tak boleh hormat kalau yang datang sini mengusir kita ada orang yang kita tak kenal. Betul? No. Kita marah. Betul? No. Kita rasa benci. Betul? No. Dengan itulah, kerana itulah kita berkumpul di sini. Kerana kita tak tahu siapa yang mengarahkan kita untuk keluar di sini. Asalnya kita ada 400 unit rumah. Betul? No. Atas sikap ini, atas sebab pengusiran ini, atas sebab ada pihak tertentu yang campur tangan ini, rakan-rakan kita bimbang dan takut dan sebahagian besarnya telah keluar. Betul? No. Dan sekarang ini hanya ada lebih kurang 180 rumah yang tegar untuk menuntut papasan. YB Osman Sapian yang tuan-tuan tak kenal tadi datang sini. Betul? Ya. Masa itu dia sebut, kalau tuan-tuan panggil pembangkang, dia tak akan bantu lagi. Betul? Ya. Saya nak tanya, inikah pemimpin yang dipilih oleh rakyat? Kita mahu mati besar jadi orang tengah di antara Dangebe dengan kita. Setuju tuan-tuan? Ya. Sebab kita ada sikitlah percaya dengan mati besar. Tapi kalau bawa mati besar, kita tak yakin tuan-tuan. Kita takut duit itu dilipat di tempat lain. Betul kan? Sebab itulah kita minta Menteri Besar jadi orang tengah kepada masalah kita. Kerana Menteri Besar hubungannya sangat rapat dengan syarikat Dangebe ini. Kerana banyak projek kerajaan negeri beri bawah Dangebe Sendirian Bahad ini. Kepatansang, lailok. Nah, saya nak jajah menteri mah. 对啊，你放中间来不是解决问题，所以今天会搞成这种局面，也是发展商造成的嘛，不是居民造成的，因为他们被逼嘛，被逼要这样和平示威嘛。补这个版权费的话也没有啊，应该不应该来？我感觉是受骗呐。啊，他只不过是赔我5000块，叫我不要跟人家讲。其实人家小小间一间的话赔7000，那么我老人家不是受骗啊，我那边。 整一营亩地哦，我2间屋子一样大间呢。Saya yakin maknanya kalau kerajaan negeri concern dalam perkara ini, dia boleh jadi orang tengah. Saya kira boleh diperolehi juga, sebab kawasan ini adalah kawasan prime area dan pembangunan di sini adalah kawasan pembangunan yang pesat.
So pihak Dan Ngebih ni akan dapat untung berganda lagi kawasan ni dengan kelosan yang ada ni, dia boleh buat banyak-banyak projek. So maknanya penduduk ni minta simpati untuk mereka keluar dengan bayaran pampasan tertentu. Dia ada notis, tapi notis buang saja. Dia ada notis dia bagi, tapi notis tu notis buang lah, bukan PTG lah. Dalam notis tu tidak ada nama klien lah? Dalam notis tu tak ada nama klien. So kita pun tak tahulah dia wakili siapa lah. Macam nilai yang tadi di mana situ tu siapa yang? Adalah pihak-pihak tertentu ni, macam runner lah. Kita anggap sebagai runner, offer, keluar. Dia pun tak cakap dia wakili Dan Ngebih ke apa, dia tak ada. Ya? Yeah. Kemajus ni tak ada kendala? Tak ada, tak ada. Maknanya entiti apa nama tu, Dan Ngebih tu tak ada exist kat sini tu. Jadi ada floating pihak-pihak tertentu datang gitu lah. 1月1号那天，对，所以是要办就各时各店，对不对？后来就说有一个警长，哇，那警长出来说叫调解人，说你们要推，你们推那些已经赔偿，你们去推，还没有赔偿的，你们这样是不要动他们。然后说各时各店是，哎呀，太不人道了。你要一个问题，每天哦，每天呢，所以我他妈，报一到十月的小弟啊。 你看看，今年呢？今年几月？从几时开始？11月11号开始是最后一天呐。从11月1号开始，就每一天都有8到10位小弟来看场。所以其实你们哈，其实你们这个是，其实要在2011年的10月尾就要搬走了，对吧？他的新建是10月尾，去年的10月尾。对，那么新建。对啊，对，我是看回那个报道啦。跟你讲啊，因为这个给我们一个疑点啊，他这个变化是。 亚纳拉拉姆尼巴丹，在你公路，一个名牌律师楼啊，来个这样的信啊，没有人相信的嘛，对不对？啊，电话是没有的。哦，你们打过去啊？而且，而且呢，他是代表谁？发展商吧？幽灵啊？哦，没有，没有。啊，而且这个什么肖先生啊，他曾经对那个人都没有拨通的，打不到呢。没有，没有在里面的这个线没有。 这个就没有这条线啊，没有这个，这个没有这个，我忘记了，他的 office 电话啊，压到哪里没办法。就他自己，他也是一个很像中间的，那也是叫你们说服你们签资这些啦。有恐吓啊，你们不搬了，我要叫警察，我要叫兵啊，叫之类的啊，有没有那种说出来啦？我们没有搬了，就来推我们的屋子。